audience. Tangam. Do. Dendo na ni teachi teachi keyboard ana le teachi na the one. Dendo bacheda. Ah, orang ni teatra na era ya dah dikin na. Ah, dah dekam. Yo, pukul sah. Ah, namaskar sah. Oh. Ah. Oh, dokter itu. Kanikya. Alah sahaja, nyane. Padahal itu mani kurunpet itu lori ceriye lori pariwani anak orang dari cerangan dapat. Aduh, kainnya itu boleh madiyo. Ipera. Awalnya puan, nyam puan. Puan sahaja, nyam puan, nyam boleh tu. Berat. Ah, seri seri sahaja, nyam. Undul. Nyane itu. Sahaja sama orang itu. Oh. Hei, berapa punya? Apa kota sahaja di. Aina? Se, abraham Rani mula pregnant rana, pemandu doktor kundo ikani kono sar bule illa, abraham boi kya. Aina kliite boi tenda, aina kliite kundo ikolu. Hei, Rani mula tu orang ada apokota sar nde, balat tu naya. Best. Omu illa, nyam poy doktor tu nme anta velakari mudu beri. Apomandu orang kundo perigiya perduga tirchi beri. Omu menda per kliite bule, nawa diwada nuru utang kari kolu. Ini nda orang apokota sar baran nyam eita kari. Apa iwada kari aja? Iwada kari nyam arah manikur deh. Illa illa, kita boya beri ulla. Ada kan, variasi diri kita. Ama ada kari leh ni kari ya. Nya boi tu zaman. Glitter, nya panai na kek. Glitter. Deh boi dah, mana? Glitter itu pati ada beri tu. Ini tu macam mana? Ini melaya pati tu lirik Rani. Rani mode. Lelaki orang ni lirik ni orang lelaki. Dada. Ini ceria ni aktif awisam. Kenapa tu sam? Rapu kita sahur beri ceria awisam pernah ada leh. Yerda, nama kita pon dah panai ni apa? Ini arah mana ikut dah itu? Rasawa kesa ada. Amma, amma, orang mana tension lagi anda? Janda, amma orang kalian orang kahwin juga orang ini kini bersama. Ini pasti ada orang ini. Ni anda berde alam, ni mana kat diri kamu tu lepas? Entah dia dah boleh dia mana asyik terkejut sahaja lepas dia berdua. Ia mana ke orang kahari yang pijak? Ia ippa baru lepas dia berdua. Ia mana orang ini cipti? Kanak kanak. Nak kata? Alat dia abang berdua le. Kalah le. Amma. Nandai, awak ni enak kat itu leh order itu. Allah, aha, yo bahasna kat itu leh mama korai, ni rey beli kene tanda tu, unduh mana. Hari berani, udia bandang kuda mandi tanu, ini terakhir kani kira tu. Noki ke tanggap, giri raja ni ini ni nak kani anam boleh gitu leh. Ni aku parah ni tu seri anu korang cakap ini pernah ni aku manis leh agulu. Awal dah ini sopan undan, awal dah nanti ni awal dah payi pisah, awal ni nak kari amo, ah. Ariat tapi la curi embari. Ni ambon. Kilo ni cici kita entah mau. Entah mana? Amma ni ada bawa. Entah pergi ke mana cici kita? Cici kita mana? Entah pergi. Kita ni kerja. Ah. Entah. Abah ini parah. Yang ni kau nuliri. Entah mana, amma awak na kiri jawab arah cawar ini nurutu orang sabah awak seria lah, awak na artgaru udicu itu dah ana, ninggal nuoki kyo, nama kini amma awak na kana betulan dah galia orang garinya. Ada tak orang tu allah, amma awak kita pernah ente kucing tu. Hari kini pasien kiri pedi lah dila, nama ku betulnya bawa. Nama malam dila pedi kena tu. Entahlo orang dia, nama orang orang otak kita ni kyo teror lu. Boya. Boi. Ini amma wa. Asri, atres, neh, terus mana tuan nokar, nama mana kan ni cara, lada, inggris, biri maru itu. Satu, marjanya, giri tu cecil, elen cecil, cecil, filem mana cecil ada.